Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video agak ramai juga sahabat-sahabat yang forward kepada saya. Ayuh kita tonton. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kamu tidak akan sesat selama kamu berpegang kepada kedua-duanya. Kitab Allah dan sunnah nabinya. Hadis riwayat Imam Malik dan Nabi Imam Malik. Nadibid, nadibid. Hadis riwayat Imam Malik dan Nabi Imam Malik. Hadis yang disebut oleh Syihabuddin Ahmad ini terputus sanatnya dengan Rasulullah. Sebenarnya hadis ini tidak wujud dalam sahih sitah atau kutubu sitah. Tidak wujud dalam sahih Al-Bukhari, sahih Muslim, sunan Ibn Majah, sunan Tirmizi, sunan Abi Daud dan sunan An-Nasai. Ini menunjukkan hadis tersebut tidak mempunyai darjat kesahihan dan kemuktabaran di sisi para imam hadis. Selalunya hadis ini dibaca di atas mimbar-mimbar dalam khutbah Jumaat. Selalu menyebutkan rujukannya ialah riwayat Imam Malik. Ini salah satu contoh teks khutbah salah sebuah negeri. Kononnya daripada Abu Hurairah dan riwayat Imam Malik. Apabila kita semak dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik, hadis yang dirujuk yang mana kitab ini merupakan reference terawal hadis tersebut. An Malikin daripada Malik bukan daripada Abu Hurairah. Teks khutbah Jumaat tadi sebut Abu Hurairah. Pelik. Khutbah pun boleh silap sebut hadis. Tak apa, kita semak lagi. An Malikin annahu balaghahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Daripada Malik bin Anas telah sampai kepadanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnatan nabiyyi." Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang kamu tidak akan sesat selama kamu berpegang teguh dengan keduanya. Iaitu kitab Allah dan sunnah Nabi-Nya. Matan tak sama seperti teks khutbah tadi. Mungkin tak ada pakar yang tolong semak. Dan yang paling penting di sini, Malik bin Anas meninggal dunia pada tahun 179 Hijrah. Macam mana hadis ini sampai kepada Malik bin Anas setelah 60 atau 70 tahun selepas kewafatan Nabi? Sanatnya terputus. Sudahlah tak wujud dalam kutubus Sittah. Sekarang rujukan utama dan terawal hadis ini pula tak ada sanat. Bukan setakat orang awam yang lalai dan silap dalam menukilkan hadis ini. Malah ulama' yang terkenal di kalangan wahabi yang ma'ruf sebagai ulama' hadis Nasiruddin Al-Albani boleh tersilap dalam menukilkan matan hadis ini. Kita lihat dalam kitab Manzilatus Sunnah fil Islam karangan Nasiruddin Al-Albani, hadis ini dinukil dari kitab Al-Muwatta Imam Malik. Perhatikan perbezaan matan hadis ini. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima. Matan hadis di sini dah sama. Tapi berikutnya, kitab Allahi wa sunnati. Sepatutnya Nasiruddin Al-Albani menulis Kitab Allahi wa sunnata nabi ihi. Dan kesilapan berikutnya ada teks tambahan. Walayyaftariqa hatta yarida alayyal haud. Kedua-duanya tidak akan terpisah sehingga bertemu dengan kudi al-haud. Rawahu malik diriwayatkan oleh Imam Malik. Iaitu dari kitab Al-Muwatta seluruh dunia menukilkan hadis ini sesuka hati, secincai-cincainya sambil lewa, semborono, malah tanpa sanat yang jelas. Apakah ustaz-ustaz kita buat? Banyak Islam Institute tak adakah yang sedar kesilapan-kesilapan ini? Kesilapan menukilkan hadis tanpa sanat terlah berlangsung selama 14 kurun sedangkan puak yang kononnya memerangi bidaah selalu membaca hadis sesiapa yang sengaja menipu menggunakan namaku maka tersedialah tempat duduknya di dalam neraka Selain itu poin yang berikutnya ada ulama yang tidak meyakini kemuktabaran kitab Al-Muwatta dalam kitab Tanwir Al-Hawali Syarhu Ala Muwatta Malik Pengarangnya menulis kata-kata Ibn Hazm, Ah suaitu ma fi muwatta, aku menghitung apa yang terdapat dalam kitab Al-Muwatta. Fawajat tu fihi minal musnad khamsa mi'ah wa naifan, wa fihi salasu wa naififin mursalan, wa fihi naifin wa hadisan. Qad tarakan malik nafsuhu al-amal biha. Ia mengandungi lebih 300 hadis mursal. Lebih 70 hadis yang malik sendiri tidak amalkan wa fihi ahadithu da'ifatun wahaha jumhurul ulama ia mengandungi hadis do'if dan majoriti ulama menganggapnya amat do'if. kalimah wah di sini bermaksud daifun bi iaitu amat lemah itulah kelemahan kitab al muwatta adapun kelemahan pengarangnya dapat kita lihat dalam kitab jami'ul bayanil ilm al wa fadli ibnu abdil bar menulis ahsaitu 'ala malik ibni anas 70 mas'alatan kuluhaha mukhalifatun li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mimma qala fiha bi ra'yihi aku menghitung 70 perkara atas malik bin anas yang semuanya bertentangan dengan sunnah rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi personaliti malik bin anas adalah seorang yang lemah mempunyai pendapat yang bertentangan dengan sunnah nabi hadis tadi terputus sanadnya kitabnya daif sekali dengan pengarangnya daif baiklah kita sudah pun mendengarnya Okey, bagi para penonton yang dirahmati Allah sekalian, yang kenal akan kenal, tapi yang belum kenal saya akan perkenalkan. Itu adalah channel Syiah yang bercakap itu ialah seorang Syiah dan demikianlah cara atau bentuk penghujahan mereka yang berakidah Syiah, mereka yang Syiah peranan mereka objektif mereka tujuan mereka ialah ingin meruntuhkan dasar-dasar asas-asas ahli sunnah wal jamaah dan mereka ini ada satu cara yang sangat licik nak kata jahat pun boleh nak kata berdusta pun boleh eh kalau nak kata berdusta, kenalah bagi bukti. Takkan main tuduh begitu saja. Takkan mudah-mudah boleh tuduh dusta. Takkan mudah-mudah boleh tuduh mereka itu jahat. Ha, para penonton yang dirahmati Allah, kita ni zaman sekolah, kita tak diajar tentang syiah. Kita tidak diajar macam mana untuk menjawab hujah-hujah mereka. Macam mana untuk kita kenal hujah mereka dan macam mana nak jawab balik. Sehingga kan baru-baru ini, Uh, seminggu dua lepas, apabila ada seorang Muslimat yang dulunya pernah top student, lalu dia memuat, lalu dia memuat naik sebuah status yang ada berbau Syiah, ramai orang menghantam Muslimat tersebut. Padahal bagi saya bukan salah dia pun sebab kita di Malaysia memang tak diajar tentang Syiah kita tidak diajar hujah-hujah mereka macam mana, macam mana nak jawab balik. Kita diajar sifat 20. Sifat 20 yang tak ada manfaat pun. Baik manfaat untuk menjauhkan syirik, manfaat untuk menjauhkan khurafat, manfaat untuk menjauhkan aliran area yang sesat. Yang ada ialah hafal, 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 jawab soalan, kemudian lulus. Kemudian bila datang syiah macam ni, tak tahu macam mana nak buat kan. Bahkan mungkin tak kenal itu adalah syiah. Okey. Ha, jadi tak apa bagi yang belum kenal saya bagi kenallah. Ya itulah Syiah ya. Cara mereka berhujah, cara mereka jawab. Okey, tadi saya katakan aa, mereka ni salah satu cara ialah berdusta. Apa buktinya? Ha tu kitab-kitab yang dia tunjuk banyak-banyak tu. Kita memang tak jelas sebab saya samar-samarkan dalam video ni. Kitab-kitab tu kalau kita kenal, kan kalau kita pun sudah baca, kita tahu kitab tu sebenarnya cerita lain. Kadang-kadang sesebuah kitab itu menukil satu pandangan lalu menerangkan Ha, bagaimana kelemahan pandangan itu ke menjawab pandangan itu itu bukanlah bererti ia sesuatu yang solid macam katakan kalau saya tulis buku saya nukil satu pandangan yang salah kemudian saya jawab lalu orang pun menukil pandangan tu belum pernah tengok Kapten Hafiz pun ikut pandangan tu ini adalah satu cara yang salah ini yang saya masukkan sebagai berdusta bahkan dalam kitab-kitab yang ditunjuk tu bila saya tonton saya post video tu saya baca kitab tu daripada awal sampai akhir yang ada dekat skrin dia tu sendiri dah nampak dah salah Okay? Dan nampak dah beliau menukil secara tidak jujur Menukil secara tidak amanah Saya tak akan jawab satu-satu-satu kitab yang ditunjuk tu Kerana jika melakukan demikian Berarti saya bermain dengan permainannya itu okay? Cuma saya nak bagi tahu kepada para penonton yang dirahmati Allah Jangan tertipu dengan orang yang tunjuk banyak-banyak kitab Baru-baru ini saya baru saja jawab Satu video dalam topik maulid Nabi kan, di mana ustaz itu, dia tunjuk banyak-banyak banyak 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 kitab. Saya buka satu kitab dia, kitab Imam Ibn Taymiyah. Dan saya jelaskan apa kata-kata sebenar Ibn Taymiyah dalam isu maulid itu. Saya tak tuduh ustaz tu syiah. Cuma saya nak bagi tahu kepada para penonton, jangan tertipu dengan orang yang buka banyak-banyak kitab. Sebab kita tak tahu bahasa Arab, tak banyak baca kitab-kitab turat, tak banyak baca kitab-kitab klasik tu lalu bila orang tunjuk banyak-banyak kitab kita mudah tertipu. Kita mudah terpedaya, kita mudah terikut. Okay, jadi ini kerana kelemahan sistem pengajian Islam kita sendiri, kelemahan kita diri, diri kita sendiri yang tidak mahu mengambil inisiatif daripada dahulu untuk mendalami bahasa Arab untuk mula kenal kitab-kitab, mula kenal para ulama. Okey, kita kembali kepada topik Uh, syiah ini dan juga hadis Aku tinggalkan kamu dua perkara itu kan Para penonton yang diramati Allah Hadis tu kalau tak wujud langsung pun tak apa Bukan sekadar do'if ke Bukan sekadar lafaz yang berbeza-beza Kalau tak wujud langsung pun tak apa Sebab kita ada Al-Quran Kita ada Al-Quran yang confirm, super confirm, memang sahih dan ialah rujukan semua umat Islam tak kisah daripada aliran mana ya. Dan dalam Al-Quran itu sendiri berulang kali Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kalau kita mengkaji dalam Al-Quran secara terperinci, terdapat uh, tiga susunan ayat. Tiga susunan ayat apabila berkaitan dengan mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama ialah okey, perkataan taat disebut sekali saja, yakni taatlah kepada Allah dan taatlah kepada rasulnya ataupun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya sila rujuk surah Ali Imran, surah ketiga ayat 32, antaranya surah An-Anfal surah yang ke-8 ayat nombor 46 dan antaranya surah Al-Ahzab surah nombor 33 ayat 71 perkataan taat disebut sekali saja okey saya tak saya tak baca ayat di sini you should know better kalau anda tak tahu kitab-kitab yang yang si fulan tadi tu tunjuk sekurang-kurangnya al-Quran ni anda patut tahu jangan al-Quran buat tak tahu okey tak apa saya dah bagi nombor ayat Sila kaji ayat-ayat tersebut. Perhatikan bagaimana perkataan taat disebut sekali sahaja. Yang ini taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya. Ataupun kepada Rasulullah. Kemudian susunan kedua. Ialah perkataan taat itu diulang dua kali. Maknanya taat kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah. Antaranya surah An-Nisa. Surah yang keempat, ayat 59. Antaranya surah At-Tawhabun. Surah yang ke-64, ayat ke-12. Dan surah Al-Ma'idah. Okey? Uh, surah yang kelima ayat nombor 92 yang ini di mana perkataan taat diulang dua kali taatlah kepada Allah taatlah kepada Rasulullah ok sekarang kenapa ada berlaku dua susunan ni kita sama-sama maklum Al-Quran ini adalah satu mukjizat. Al-Quran ini tidaklah Allah SWT susun uh, secara rambang ke apa tapi ada sebabnya ok antaranya apabila perkataan taat disebut sekali saja taatlah kepada Allah dan rasulnya ia merujuk kepada perintah larangan agama yang mana dalam al-Quran pun sama dalam hadis-hadis Rasulullah pun sama maka cukup untuk disebut taat sekali saja sebab apa yang Allah perintahkan atau larang dalam al-Quran apa yang Rasulullah perintahkan atau larang dalam hadis-hadisnya adalah sama maka tak perlu nak disebut taat itu dua kali ada pun susunan ataupun cara susunan ayat yang kedua di mana perkataan ta'at itu diulangi uh, dua kali, ta'at pada Allah, ta'at pada Al Rasulullah, ia merujuk kepada kadang-kadang kita temui akan ada perbezaan. Dalam Al-Quran cakap macam lain, dalam hadis cakap macam lain. Pada zahirnya kita macam tak faham. Kan, macam ada pertentangan. Sebenarnya tidak. Ada cara-cara untuk menghilangkan pertentangan itu. Cuma cukup pada dasarnya, kita hendaklah taat kepada apa yang Allah perintahkan dalam Al-Quran. Kita hendaklah juga taat kepada apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perintahkan dalam hadis-hadis baginda. Sebagai contoh, Al-Quran suruh solat. Kan? Solat tu, solat tu ada juga macam golongan anti hadis. Mereka faham dari sudut bahasa iaitu ber, ber, berdoa. Wa'akti musalla berdiri, berdoa lalu mereka berdiri doa. Mereka kata yang dalam hadis tu ada rukuk lah, ada sujud lah, ada takbir lah, ada duduk antara dua sujud lah, ada bacaan tashahud lah, ada salam, kena menghadap kiblat, kena baca fatihah, semua tu tak ada dalam Al-Quran. Haa, ok. Jadi pada zahirnya nampak macam pertentangan. Dalam Al-Quran hanyalah wa'aqimu salah. Dalam hadis-hadis pula ada kan yang kita maklum daripada takbir, semua pergerakan-pergerakan, semua bacaan-bacaannya sampailah ke memberi salam kan ha, jadi ini peranannya, adanya taat bagi Allah adanya taat bagi Rasulullah sehingga meskipun antara kedua-duanya nampak macam seolah-olah adanya pertentangan adanya percanggahan, kita tetap mentaati kedua-duanya penjelasan yang lebih terperinci ialah hadis-hadis Rasulullah ini SAW menjelaskan Al-Quran lalu hadis-hadis Rasulullah ini menjelaskan apa dan bagaimanakah solat yang Allah SWT perintahkan dalam al-Quran sebab Rasulullah ini sendiri sallallahu alaihi wasallam adalah penjelas bagi al-Quran sebagaimana dalam ayat 44 dan 64 surah an-Nahl surah yang ke-16 kemudian kita ada pola ketiga di mana aa, hanya diperintahkan untuk mentaati Rasulullah saja okey taat kepada Rasulullah saja okey antaranya surah an-Nur Uh, surah yang ke-24 ayat 56. Alright dan uh, okey Surah An-Nur ayat 54 ayat 56 Surah An-Nisa ayat 42 okey uh, Surah An-Nisa ayat 115 okey jadi taat kepada Rasulullah saja okey. Jadi kenapa sebab kalau sesuatu perintah atau larangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak kita temui bukti penguatnya daripada Al-Quran kita tetap wajib mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tadi pola yang kedua, taat Allah taat Rasulullah, uh, macam ada pertentangan kan? Tapi masih ada lah juga dalam Quran. Pola ataupun nak sebut pola ke ataupun susunan ayat yang ketiga, ni banyak di mana taat itu kepada Rasulullah saja. Yang pola pertama, ragam pertama, susunan pertama kedua ada Allah dan Rasul, Allah dan Rasul. Cuma perkataan taat tu diulangi sekali ataupun dua kali. Yang susunan gaya susunan ragam ataupun pola ketiga ni taat itu kepada Rasulullah saja taat itu kepada Rasulullah sahaja maka itu merujuk kepada kita baca hadis-hadis yang sahih yang hasan kita macam muskil. Eh, ini macam dalam Quran tak ada pun. Ah, tak apa. Sebab Allah SWT telah pun berfirman untuk mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kita sama-sama maklum bahawa apabila seseorang itu mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dia sebenarnya mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini berdalilkan ayat 80 surah An-Nisa surah yang keempat ya, di mana Allah SWT berfirman, Ma'yu Tengir Rasulah Fakad atau Allah. Sesiapa yang mentaati Rasul, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia mentaati Allah. So walaupun dalam perkara perintah larangan tu hanya ada hadis saja. Dalam Quran tak ada sebab kita biasa dengar kan orang-orang Islam liberal, orang-orang yang tidak faham. Mereka berkata yang ini hanya ada adalah hadis. Tak ada dalam Al-Quran. Kita kata, halo, Al-Quran telah perintah kamu untuk taat kepada Rasulullah. Dan sesiapa yang taat kepada Rasulullah, dia sebenarnya taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalilnya ayat ke ayat 80 surah yang keempat surah An-Nisa. Okey, jadi sekian banyak sekian banyak ayat-ayat Quran yang memerintahkan kita untuk mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tiga ragam, tiga tiga bentuk susunan ayat. Sebab saya nak sebut pola ke, ragam ke, susunan ayat ke, saya nak highlight Allah Subhanahu Wa Taala apabila menurunkan Al-Quran, dia bukan macam kita menulis buku yang ayat ke perkataan, pilihan perkataan, pilihan ayat tu yang mungkin secara rambang, mungkin secara kebetulan, mungkin ikut sedap hati, tak? Apabila Allah menurunkan ayat tu dengan susunan begitu, dengan ragam begitu, ada tujuannya, ada sebabnya. Dan apabila ia saling berbeza antara satu sama lain, ada sebab kenapa ia berbeza. Ada sebab kenapa perkataan taat disebut Allah sebut sekali saja, taat Allah dan Rasul. Ada sebab Allah menyebut perkataan taat tu dua kali, taat Allah, taat Rasul. Ada sebab Allah Subhanahuwataala menyebut perkataan taat tu sekali saja tapi bukan kepada Allah tetapi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bagi orang yang selalu mengkaji Al-Quran, selalu mentadabbur Al-Quran, mereka akan faham. Okey, kembali kepada topik kita. Macam saya kata tadi, kalau hadis tu aku tinggalkan kamu dua perkara kan kalau kamu berpegang kepadanya kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Yang ini kitab Allah dan sunnah nabinya. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan hadis tu Bukan sekadar do'if ke lafaz lain ke. Tak wujud pun tak apa. Sebab kita ada Al-Quran yang berulang kali menyuruh kita merentakati Allah dan Rasulullah. Dan itu bererti kita berpegang kepada Al-Quran dan juga kepada... Okey, apabila disebut ta'at kepada Rasulullah, kita nak ta'at dia mana? Ha, maka di sinilah para ulama' membahagikannya kepada sunnah tashri'iyah, sunnah ghairu tashri'iyah. Sunnah tashri'iyah ialah sunnah-sunnah yang berkaitan dengan syariat Islam. Seperti akidah, seperti ibadah, seperti hukum hakam, seperti akhlak. Dan kemudian adanya ghairu tashri'iyah. Ghairu tashri'iyah ni siapa nak ikut atas dasar kecintaannya kepada Rasulullah SAW dipersilakan. Namun ia bukanlah sesuatu yang kita disuruh taat bukanlah satu kewajipan sebab Rasulullah SAW tidak diutus untuk mengajar kita fashion pakaian tidak diutus untuk mengajar kita naik unta ke naik kuda ke naik gajah ke tidak diutus cara tidur tu aa, macam mana ke makan, menu makanan favorite apa, ok, itu semua ghairu tashri'iyah, yang mana kalau Rasulullah hadir ataupun tidak hadir itu memang diamalkan oleh masyarakat ketika itu, Alright? Yang kita nak ialah sunnah tashri'iyah. Sunnah yang merupakan syariah Islam. Dan itu yang kita taat. Dan sunnah itu kemudian diperincikan lagi kepada sunnah kauliah. Ucapan Nabi SAW. Sunnah fi'liyah. Uh, perbuatan Nabi SAW. Sunnah takririyah. Aa, apa yang sahabat buat, lalu Rasulullah pun mempersetujuinya dan sunnah tarkiyah, apa yang Rasulullah tinggalkan dalam urusan syariat apa yang baginda tinggalkan bererti ia sememangnya bukan daripada syariat Islam maka dengan itu kita pun tidak melakukannya jadi begitu banyak Aa, perintah Uh, sesuatu yang sangat maklum untuk kita berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu banyak ayat-ayat Al-Quran daripada sumber yang confirm sahih. Tak ada siapa yang nak memperselisihkan kesahihannya. Tak ada siapa yang nak memperselisihkan uh, lafaznya tu bagaimana. Sehingga kalau hadis aku tinggalkan kamu dua perkara tu tak wujud pun tak apa. Saya pun hairan kenapa yang ada orang. Uh, saya sekarang kaki dengan tekan break nak kata bangang lah kan tapi tengah tekan break eh tadi tu delete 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 yang nak bising perkara tu buat apa sebab hadis tu tak wujud pun tak apa sebab kita ada Al-Quran yang berulang kali Allah SWT perintahkan kepada kita untuk mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan apabila kita sedang bincang tentang syiah saya ni baca-baca Al-Quran terlepas kau ada tak ayat taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Ahlul Baik adakah saya terlepas pandang kot adakah para penonton Okey, boleh tanya kawan-kawan Syiah ni. Ada tak ayat-ayat Quran yang taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Ahlul Bait? Taatlah kepada Allah dan Ahlul Bait. Dan ada tak ayat sesiapa yang taat kepada Ahlul Bait, maka dia taat kepada Allah? Okey, baik. Alright. Okey, kemudian a uh, si fulan dari tu, saya tak tahu nama dia, maaf. Beliau kalau nampak dalam gambar sama-sama tu kan, pakai serko, pakai baju sejuk apa semua. Saya sekarang ni pun duduk ada ke akaun sebelah tapi tak payahlah nak pakai macam tu kan so tapi tak apalah benda ni sampingan saja tapi saya hairan uh, mungkin para penonton juga maklum adanya mereka ni bila buat video tu pakai ala-ala sedang duduk dekat alaska dekat siberia dekat mana-mana negara sejuk kan saya pergi london yang tempat winter pun dalam bilik uh, hotel ada heater kan kita setlah appropriate temperature pakai biasa saja ada lah juga baju sejuk sebab memang sejuk kan tapi tak adalah nak pakai macam tu. Kita ya, apa, itu topik sampingan ya. Alright, baik. Kemudian si Fulan itu juga berhujah bahawa hadis itu bukanlah hadis yang muktabar, tak ada dalam kitab-kitab yang masyur, sahih Bukhari, Muslim, ataupun kutub usitah dan sebagainya. Halo, nok nok nok. halo. Adanya kitab-kitab -kita hadis tersebut, adanya kitab-kitab -kita hadis yang sangat banyak itu, ia menunjukkan mereka, para imam, para ulama' menterjemahkan apa yang Allah SWT perintahkan dalam Al-Quran. Yang ini kita ikut Al-Quran dan juga As-Sunnah. Al-Quran dah memang Al-Quran. Kemudian kita ada kitab-kitab tafsirnya. Hadis tu macam mana? Sebab tu mereka mencari hadis, membukukan hadis, meriwayatkan hadis, membukukan hadis. Jadi kitab-kitab hadis yang sekian banyak itu menjadi bukti bahawa Al-Quran dan As-Sunnah memang menjadi pegangan kita. All the books of hadis is proof that we are holding to the quran and the sunnah of the prophet sallallahu alaihi wasallam sehingga kan sekali lagi kalau hadis aku tinggalkan kamu dua perkara itu tak wujud langsung pun bukan sekadar daif bukan sekadar lafaznya uh, berbeza ke apa tak wujud langsung pun tak apa kehadiran kita-kita kutubus sita ataupun yang selainnya daripada itu sudah cukup menjadi bukti bahawa memang hadis itu menjadi rujukan kami ahli sunnah wal jamaah. Kamu Syiah tak nak rujuk silakan, tak payah pun. okay Tapi kalau kita lihat mereka Syiah ni okay, kalau kita kaji dalil-dalil uh, ataupun hujah-hujah mereka. Saya Alhamdulillah, saya ada buku empat, empat siri ya, jawapan Ahli Sunnah kepada Syiah Rafidah dalam persoalan ya. Saya telah jawab pun hujah-hujah mereka tu. Mereka pun guna juga ayat-ayat Quran. Mereka juga pun guna juga hadis-hadis yang diriwayatkan dalam kitab-kitab Ahli Sunnah wajah Jamaah. Kesian ya, kitab hadis mereka sendiri tak nak pakai, tapi nak pakai kitab hadis kami. Okey, jadi adanya kitab enam itu, Kutubus Sita, ataupun yang sembilan ke, yang lebih lagi ke, menjadi bukti Bukti yang terbaik bahawa kami memang Berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah Dan dalam kitab-kitab itu sendiri Terdapat banyak hadis-hadis lain Yang menekankan kepentingan Untuk berpegang kepada Sunnah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Sehingga sekali lagi Sekali lagi ya Andai katalah hadis aku tinggalkan kamu dua perkara itu Tak wujud langsung pun Tak apa okay, Tak apa Baik Alright uh, Ataupun perkara ketiga yang saya nak highlight Ialah bila kita nak bincang ilmu hadis, jangan bincang ilmu hadis tahap uh, sekolah, tahap matrikulasi, tahap tahun pertama orang yang dalam bidang pengajian hadis. Tapi kalau nak nak kritik kitab hadis, nak kritik Imam Malik, apa perasan tak? Si Fulan tu kalau sebut nama ulama-ulama kita ahli sunnah, dia tak sebut Imam tu. Imam Malik ke, dia tak sebut nama tu. Dia sebut Malik bin Macam member member main guli je. Member dia main congkak je kan. Uh, okay. Kan? Uh, dia tak dia tak nak sebut Imam Malik tapi dia kata okay, Malik bin Anas macam member sebelah aja kan alright jadi bila kita nak mengkritik kita kitab hadis sebelum nak kritik kena ada ilmu terlebih dahulu alright dan bila kita masuk dalam bidang hadis of course kita ada uh, ilmu yang standard tentang uh, bidang hadis ni ilmu hadis sesuatu yang standard akan tetapi Walaupun bagaimanapun namun begitu apabila kita nak masuk spesifik kepada sesuatu kitab spesifik kepada seseorang imam hadis kita perlu belajar pula cara-cara spesifik bagi imam tersebut imam Al-Bukhari ada metodologinya sendiri ada istilah-istilahnya sendiri imam Muslim ada metodologinya sendiri ada istilah-istilahnya sendiri sama juga imam Abu Dawud As-Sijistani imam Abu Isa at tirmizi imam Imru Majah imam an dan juga dalam kes kita ini imam Malik bin Anas rahimahullah yang wafat tahun 179 Hijrah Imam Malik satu ciri yang famous daripada kitab beliau, kitab muwatah beliau itu ialah adanya hadis-hadis balarat. Ha, hadis-hadis balarat ni apa? Balarat ni maknanya disampaikan kepada aku. Di mana Imam Malik dia tidak sebut sanad, tapi dia hanya berkata disampaikan kepada aku. Kenapa pula Imam Malik tak sebut sanad? Ha, beliau tak sebut sanad bagi hadis-hadis yang sangat masyhur, yang sangat banyak dalam periwayatannya sehingga kalau nak sebut sanat pun tak tahu nak pilih mana satu ataupun macam tak perlu nak cukup nak sebut sanat kerana ia adalah satu hadis yang sangat masyhur pada zamannya pada ketika itu ayo kita rujuk hadis yang menjadi perbincangan kita ya ha, sebagaimana tangkap layar di sebelah ha, ini daripada muhatta imam malik hadis nombor 1395 atau penomboran lain hadis nombor 1707 kan wa an malik annahu balagh Okay. Daripada Malik bahawasanya disampaikan kepadanya. Tadi kalau kita tengok, aa, saya terpaksa sama-sama akan video tadi, tapi aa, si Fulan tadi tu dia sebutkan Malik. Tapi dia bagi tahu Malik ini aa, wafat tahun 179 Hijrah, kan tak ada sanaknya daripada Rasulullah SAW ya annahu balaghahu yang itu dia tak baca dalam dalam teks tu sendiri ada dalam teks PDF yang ditunjuk tu ada tapi dia tak baca ni yang saya kata tadi berdusta tu Okay? Padahal annahu balaghah itu ada satu yang signifikan. Ia bermaksud bahawasanya disampaikan kepadanya. Berarti ini adalah hadis balaghah. Yang hadis balaghah ni ialah hadis yang sangat masyhur, yang sangat terkenal. Macam Imam Malik beliau di Madinah, sangat kenal, sangat terkenal di kalangan ahli ilmu warga Madinah. Bukan bukan orang biasa-biasa Madinah, tapi di kalangan ahli ilmu Madinah sehingga tak perlu Imam Malik untuk menyebut sanadnya okey anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima Allahi wa sunnata nabiyhi okey okay. so lafaz ni kita maklumlah jadi ya annahu balaghahu tu yang itu beliau tidak sampaikan kemudian beliau ada juga sebutkan adanya uh, Syekh Nasruddin Al-Albani Uh, lafaznya berbeza pula tapi kitab Albani yang sama tu juga kalau tengok dalam PDF yang ditunjuk tu kat bawah tu okay, uh, tak silap saya riwayat Imam Malik secara balagat dan Al-Hakim so apa yang berlaku ialah Syekh Albani telah uh, mengcombinekan combinekan sedikit lafaz yang berbeza antara riwayat Imam Malik dan juga riwayat Al-Hakim Okay, dan riwayat ini juga ada juga dalam kitab-kitab hadis lain yang sedikit berbeza tetapi membawa maksud yang sama yang ini kita berpegang kepada kitab Al-Quran, maaf kepada kitab Allah yang Al-Quran, sunnah nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan itu kita tidak akan sesat. Okey. Alright. Tapi mungkinlah ada orang tak tak puas hati ke anakku hadis hadis-hadis balaghah ni. Okey. Tak apa, benda ini telah pun dibincang oleh para ulama khasnya para ulama dalam mazhab Maliki. Mereka lebih tahu tentang perkara ini dan mereka telah kemukakan hadis-hadis lain sebagai penguat dan juga ayat Quran. Di sini mungkin ada yang bertanya kan, ayat Quran mana yang kata kalau tak berpegang tu sesat? Sebab tadi ayat-ayat Quran yang saya sebut tu kan, taat Allah dan Rasul, taat Allah dan taat Rasul, taat Rasul semua tu semua taat. Tak ada pula mengancam dengan kesesatan. Ha, nanti dulu. Ayuh kita rujuk surah Al-Ahzab. Surah yang ke-33 ayat nombor 36. Ha, okey. Baik. Okey, di mana Allah SWT berfirman, "Wa ma kana lil wala mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasuluhu faqad dalla dalalam mubina di sini ada ada aspek ketaatan dan juga ada ancaman kesesatan okey apakah maksud ayat ini dan tidaklah bagi orang-orang beriman, laki mahu pun perempuan, apabila Allah dan Rasulnya telah memutuskan sesuatu perkara, bahawa bagi mereka tu ada pilihan tentang perkara tu. Mereka nak pilih sesuatu yang lain. Maknanya mereka tak mau taatlah? lah. Allah dan Rasulnya telah putuskan bahawa sekian, sekian, sekian. Mereka nak pilih sesuatu yang lain pula. Tak, tak. Allah kata, Wama kana. Dan tidak ada bagi pilihan bagi orang-orang lelaki yang beriman dan orang-orang perempuan yang beriman. Apabila Allah dan Rasulnya telah putuskan satu perkara, kamu ni tak ada pilihan untuk buat yang lain. Dalam hal agama lah. Okay? وَمَا يَعْصِلَّ Sesiapa yang derhaka, sesiapa yang tak mau taat kepada Allah dan Rasulnya, maka sungguh dia telah sesat dengan kesesatan yang mudinan, yang nyata. Okay? So, ayat Quran ini, saya boleh kata hampir selari dengan hadis yang sedang kita bincangkan. Yang ini ketaatan berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah dan jangan buat sesuatu yang lain sebab itu akan menjadi kesesatan kan Tadi uh, okay, riwayat Imam Malik tadi kan uh, aku tinggalkan bagi kalian dua perkara yang kalian tidak akan sesat sesiapa yang berpegang kepada kedudunya kitab Allah dan sunnah Nabi SAW jadi macam saya kata, meskipun Nah, kata yang ini ni do'if Atau lafaznya lain-lain Kita ada sekian banyak ayat Quran yang selari dengannya Dan kita ada satu ayat Quran juga yang sangat spesifik Mendekati dengan hadis ini Yang ini ayat 36 Surah uh, Surah Al-Azab ya. Okey, jadi uh, inilah sebagai jawapan secara umum Jadi sedikit ulang kaji Pertama, kalau hadis Aku tinggalkan kamu dua kata tu tak wujud langsung pun tak apa Kita ada sangat banyak Al-Quran uh, Kita sangat banyak ayat Quran yang menyuruh kita, memerintahkan kita untuk mentaati Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam arti kata sekarang ini kitabullah dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah di sini merujuk kepada sunnah tasyri'iyat. Okey, jadi kalau tak ada hadis itu pun tak apa. Dan perkara ini telah pun dibuktikan, diterjemahkan oleh para ulama dengan kitab-kitab hadis yang mereka susun. Sangat banyak kitab hadis kan. Sehingga kan kalau hadis tu sekali lagi aku tinggal kamu dua perkara tak wujud pun tak apa. Sebab ada banyak hadis-hadis yang merealisasikan ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Spesifik merujuk pada hadis itu, ia adalah hadis balaghah Imam Malik sesuatu yang spesifik bagi Imam Malik bin Anas ya. Jadi nak kritik tu adalah ilmu dulu, janganlah main kritik saja, okey. Jangan belajar ilmu hadis darjah satu ataupun tingkatan satu ataupun tahun satu kemudian dah nak kritik imam besar seperti Imam Malik bin Anas. Okay? bagi setiap imam ada perkara-perkara yang spesifik tentang mereka dalam penyusunan metodologi mereka meriwayatkan hadis, menyusun hadis dalam kitab mereka. Anda syiah, anda tak mau pakai semua ni, anda nak buat video lain nak rat. Tak payahlah sibuk, kamu syiah pergilah kamu tak ada kitab sendiri ke? Kita kita kamu ada tak ilmu jarang wa ta'dil? Kita kita kamu ada tak ilmu sanad sebagaimana yang kita ada? Tak ada kan? So just shut up, follow us tak payah nak ni nak mempersoalkan apa yang menjadi asas kami. Kamu nak kata ahlul baik, bawa ayat Quran yang suruh kita taat kepada ahlul baik dari sudut hukum syarak, dari sudut Islam. Sebab kalau yang ada pun nilai yang menerangkan keutamaan ahlul baik, bukan mentaati ahlul baik sebagaimana mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey dan di sini juga para penonton yang dirahmati Allah hendaklah berhati-hati dengan Syiah. Dengan adanya media sosial sekarang ni, Syiah pun bebas untuk menyebarkan fahaman mereka, bebas untuk menyebarkan dakiyah mereka, bukan dakwah, dakiyah mereka bebas untuk menyebarkan uh, pemikiran mereka dan jangan tertipu dengan banyaknya-banyaknya kitab yang dikemukakan. Saya pun tak tahu nak explain macam mana dah kan sebab uh, kita tak tahu kitab tu apa, kita tak kenal. Kan macam mana ha, kita apa? Kitab tu kita kita tak kenal sebab setiap kitab tu kalau kita tahu kita tahu metodologi penulisnya, penulis tu bincang apa, bila nukil kalam tu apa maksudnya, apa tujuannya, apa cerita selepas tu, kita tak tahu sebab tu kita mudah tertipu hmm. dengar orang tunjuk kita baik dari kalangan Syiah maupun dari kalangan Aswaja. Tunjuk kita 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 banyak orang kita pun. Oh, kan? Ha. Dan di sini uh, Pentingnya ya, mana pergi aswaja kat Malaysia ni? Takkan dok sibuk dok be membela berdoa kepada wali, berdoa kepada orang tua, ah, uh, bukan orang tua, orang yang telah mati kan. Ni Syiah bila nak jawab? Kan? Takkan kami salafi semua. Ah, uh, sekarang ni tengah panas isu GISB. Kami salafi yang membangkitkannya, membicarakannya. Ah, uh, kamu aswaja ni dok dok buat apa lah? Ya? Mesyuarat lagi, makan kari -pap minum kopi, minum teh. Okey, baik. Ha, demikian ulasan riak dan kritikan saya. Saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika. Syahadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.